Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Rosli Dobi merupakan seorang pejuang kemerdekaan yang berani dari Sarawak yang menentang penjajahan British. Dia berasal daripada keluarga berdarah campuran Melayu Palembang melalui salah silah bapanya manakala ibunya pula berketurunan Melayu dan Melanau. Rosli Dobi dikenang dalam sejarah sebagai individu yang telah menikam sehingga mati Gubernur British Sarawak kedua Sir Duncan Stewart dalam satu insiden di Sibu pada 3 Disember 1949. Serangan tersebut dilakukan menggunakan sebilah pisau pisau beracun. Walaupun tindakan ini menyebabkan dia dituduh dan didapati bersalah, terdapat laporan bahawa pengakuan dia dibuat di bawah tekanan setelah pihak penjajah mengugut akan menembak ibunya sekiranya dia enggan mengaku bersalah. Selepas beberapa bulan dipenjarakan di Kuching, Rosli Dobby dihukum gantung sampai mati pada 2 Mac 1950. Dia tidak keseorangan apabila tiga lagi rakan seperjuangannya iaitu Morshi Disidik, Awang Ramli Amit dan Bujang Suntung turut menerima nasib yang sama kematian keempat-empat mereka memberi tamparan hebat kepada gerakan penentangan anti penjajahan di Sarawak yang akhirnya terhenti secara mendadak Rosli Dobi dilahirkan pada 18 Mac 1932 di Kampung Pulau Sibu yang ketika itu merupakan sebahagian daripada Kerajaan Sarawak di bawah pemerintahan Brooke. Dia merupakan anak kedua daripada empat orang adik-beradik. Bapanya, Dobi bin Buang, dikatakan berasal dari Indonesia dan mempunyai pertalian darah keturunan bangsawan Radin. Ibunya, Habibah binti Haji Lamid, berasal dari Mukah dan berketurunan campuran Melayu dan Melanau. Maklumat tentang kehidupan awal Rosli adalah terhadap Namun menurut rakan-rakannya, dia dikenali sebagai seorang yang pendiam tetapi mudah didekati. Dalam kalangan keluarga, dia mempunyai seorang kakak sulung bernama Fatimah serta seorang adik lelaki bernama Aini. Rosli memulakan kerjayanya sebagai guru dan kemudian membuat keputusan untuk meninggalkan kerjaya tersebut pada tahun 1947 bagi mengajar di Sekolah Rakyat Sibu, sebuah institusi pendidikan yang mengangkat semangat kebangsaan dan kesedaran politik dalam kalangan anak tempatan. Sebelum bergiat dalam bidang pendidikan, dia pernah bekerja di Jabatan Kerja Raya Sarawak serta di akhbar Utusan Sarawak. Selain daripada peranan dia sebagai pendidik dan aktivis, Rosli juga dikenali sebagai seorang nasionalis yang mempunyai kecenderungan dalam bidang penulisan dan kesusasteraan. Di bawah nama samaran Lidros, dia menghasilkan beberapa puisi yang berunsur patriotik dan anti penjajahan. Salah satu puisinya yang terkenal bertajuk Panggilanmu Yang Suci telah diterbitkan dalam Putusan Sarawak pada 28 Februari 1948, pada ketika itu penggunaan nama samaran merupakan satu keperluan bagi mengelak tindakan pihak berkuasa kolonial British yang giat memantau sebarang kegiatan yang dianggap subversif. Rosli turut melibatkan diri dalam pergerakan Pemuda Melayu Sibu, sebuah organisasi yang dipimpin oleh Sirat Haji Yaman dan aktif memperjuangkan kemerdekaan serta kesedaran politik dalam kalangan masyarakat Melayu di Sarawak. Komitmennya dalam perjuangan perjuangan tersebut membawa kepada penglibatannya dalam Rukun 13 sebuah organisasi rahsia anti penjajah yang disertainya pada Ogos 1948 atas perkenalan daripada sahabat lamanya Awang Ramli. Peringkat akhir Perang Dunia Kedua telah menyaksikan berakhirnya pemerintahan dinasti Brooke di Sarawak, sebuah era yang telah berlangsung selama lebih daripada satu abad dalam suasana dunia pasca perang yang bergolak dan beralih kepada proses dikolonisasi Raja Vainer Brooke. Pemerintah terakhir daripada dinasti tersebut mengambil keputusan untuk menyerahkan Sarawak kepada pihak British. Dia percaya bahawa tindakan ini adalah demi kepentingan terbaik rakyat Sarawak. Maka Sarawak secara rasmi menjadi sebuah buah jajahan mahkota British yang ditakbir secara langsung dari pejabat kolonial di London. Gubernur dilantik bagi menggantikan peranan raja sebagai ketua pentadbiran negeri. Namun begitu langkah ini tidak diterima sebulat suara. Penyerahan kuasa kepada British ditentang keras oleh raja muda Anthony Brooke, pewaris takhta dinasti Brooke yang dijangka menjadi raja Sarawak seterusnya. Penolakan ini turut disokong oleh ramai penduduk asal Sarawak, khususnya mereka yang berasa marah dan dikhianati kerana sebelumnya telah dijanjikan hak untuk menubuhkan kerajaan sendiri melalui Perlembagaan 1941 yang tidak pernah dilaksanakan. Anthony Brooke kemudiannya menjadi simbol utama dalam gerakan penentangan terhadap penjajahan semula Sarawak iaitu satu gerakan yang dilabel sebagai pergerakan anti kesusahan. Dalam konteks ketegangan politik dan sentimen nasionalisme yang semakin meningkat inilah munculnya kumpulan rahsia Rukun 13, sebuah organisasi bawah tanah yang ditubuhkan dengan tujuan untuk menentang pemerintahan British secara radikal pada 4 Disember 1949, Gubernur Kedua Sarawak Duncan George Stewart telah dibunuh semasa lawatan rasminya ke Sibu oleh ahli Rukun 13 iaitu Rosli Dobi, Awang Ramli Amit, Muhammad Deli, Murshidi Sidik dan Bujang Suntung. Kejadian tersebut berlaku ketika Gubernur Stewart disambut oleh orang ramai sewaktu ketibaannya. Rosli Dobi dan Murshidi Sidik berada dalam kumpulan penyambut dan kelihatan seperti turut mengalu-alukan ketibaannya. Setelah memeriksa barisan kehormatan, Gubernur Gubernur Stewart melangkah untuk beramah mesra dengan sekumpulan pelajar sekolah berhampiran tidak jauh dari tempat Rosli berdiri. Pada saat itu, Morshidi berpura-pura mengambil gambar menggunakan sebuah kamera yang sebenarnya telah rosak. Ketika Gubernur berhenti untuk memberi ruang kepada Morshidi mengambil gambar, Rosli mengambil peluang tersebut untuk menikamnya dengan sebilah pisau beracun. Rosli Dobby segera ditahan di tempat kejadian dan kemudiannya dihantar ke Kuching untuk perbicaraan. Meskipun mengalami kecederaan yang parah, Gubernur Stewart dilaporkan masih cuba meneruskan lawatannya sehingga darah kelihatan meresap keluar dari pakaian seragam putihnya. Dia segera diterbangkan ke Kuching untuk rawatan sebelum dihantar ke Singapura. Namun kecederaannya terlalu serius dan dia meninggal dunia seminggu kemudian. Selepas beberapa bulan menjalani tahanan di penjara pusat Kuching, Rosli Dobi bersama tiga rakan seperjuangannya, Awang Ramli Ahmed Muhammad Deli, Murshidi Sidik dan Bujang Suntung telah didapati bersalah atas kesalahan membunuh Gubernur British Sarawak Sir Duncan Stewart. Pada 4 Disember 1949, mereka dijatuhi hukuman mati oleh pihak kolonial. Keputusan tersebut mengundang pelbagai reaksi dan kritikan terutamanya kerana Rosli Dobi masih berusia remaja hanya 17 tahun ketika kejadian kejadian pembunuhan berlaku. Ramai yang menganggap hukuman tersebut sebagai terlalu keras dan tidak mengambil kira usia serta latar belakang perjuangan politiknya. Rosli Dobi dan tiga rakan seperjuangannya dihukum gantung sampai mati pada pagi 2 Mac 1950. Kerajaan kolonial British yang bimbang akan kemarahan dan kebangkitan semula rakyat tempatan sekiranya lokasi sebenar pengebumian mereka diketahui umum tidak membenarkan jenazah dibawa keluar dari kawasan penjara. Sebaliknya, jasad mereka dikebumikan secara rahsia di sebuah makam tanpa batu nisan dan tanda di dalam kompleks penjara pusat Kuching. Selepas Sarawak mencapai pemerintahan sendiri pada 22 Julai 1963 dan seterusnya menyertai Persekutuan Malaysia pada 16 September 1963, pandangan terhadap Rosli Dobby mula berubah. Dia semakin diiktiraf sebagai pejuang kemerdekaan yang berani walaupun Rosli Dobby dan rakan-rakannya dianggap sebagai penjenayah oleh pihak kolonial British. Sebagai penghormatan kepada pengorbanannya, sebuah batu nisan akhirnya diletakkan di atas kuburnya pada 2 Mac 1996 selepas 46 tahun dikebumikan secara senyap di kompleks penjara pusat Kuching, jenazah Rosli Dobi bersama tiga rakan seperjuangannya telah dipindahkan dari kawasan penjara dan diberi penghormatan sewajarnya sebagai wira negara. Keempat-empat pejuang nasionalis ini dikebumikan semula secara rasmi dalam majlis pengebumian negeri di makam pahlawan Sarawak berdekatan masjid bahagian Sibu dan dihadiri oleh yang di-Pertua Negeri Sarawak kelima, Allahyarham Tun Ahmad Zaidi Adrus Muhammad Nur iaitu kawan mereka yang juga berketurunan Melanau. Upacara pemindahan jenazah ini disempurnakan dengan penuh istiadat di mana keempat-empat keranda mereka diselimuti dengan bendera negeri Sarawak. Satu penghormatan yang memenuhi wasiat Allahyarham Rosli Dobi. Batu nisan asal yang pernah menandakan tempat persermadiannya kini dipamerkan di kompleks luar Museum Islam Sarawak Kuching sebagai simbol penghargaan terhadap perjuangan dan pengorbanannya demi tanah air sebagai memperingati jasa dan semangat juang Rosli Dobi, sebuah sekolah menengah di Sibu telah dinamakan sempena namanya. Sekolah Menengah Kebangsaan Rosli Dobi diberi nama rasmi oleh Menteri Pendidikan ketika itu Tun Dr. Mahathir Mohamad pada tahun 1975. Selain dalam bidang pendidikan, kisah perjuangan Rosli Dobi turut diangkat dalam medium seni. Pada tahun 2009, syarikat KL Motion Picture Co. telah menerbitkan sebuah mini-siri televisyen bertajuk Warkah Terakhir terakhir. Siri ini memaparkan perjalanan hidup Rosli bermula dari penglibatannya dalam rukun 13 sehinggalah saat-saat akhir menjelang pelaksanaan hukuman gantung. Watak Rosli Dobi dibawakan dengan penuh penghayatan oleh pelakon terkenal Beto Kushairi yang berjaya menzahirkan sisi emosional dan idealisme seorang remaja yang menggadaikan nyawa demi kemerdekaan bangsanya. Sekian.